Talis University kini berada setaraf dengan universiti-universiti terbaik dunia selepas menduduki tangga ke-379 di peringkat global dalam senarai siri QS World University Ranking 2021. Peningkatan sebanyak 135 anak tangga berbanding pencapaian tahun lalu menjadikan institusi pengajian tinggi tersebut sebagai sebuah universiti swasta terbaik di negara ini. Haikal Rahman ada laporannya. Timbalan Chancellor dan Presiden Talis University, Profesor Michael Driscoll berkata, pencapaian di peringkat global itu membuktikan strategi pengajaran dan pembelajaran yang dilaksanakan oleh universiti diyakini semua pihak. To now be number one in Malaysia, and also we learned this morning that Talis is the number one private university in the whole of Southeast Asia. Our reputation and our standing goes beyond the borders of Malaysia. So Talis puts its students first, second and third. We're ambitious for them. We want ambitious students and we want them to enjoy the highest welfare and the highest social experience during their time with the university. Menerusi budaya pengajaran dan pembelajaran yang dilaksanakan serta disokong dengan komitmen terbaik oleh kakitangan universiti, Talis yakin mampu terus mengekalkan prestasi cemerlang mereka. Talis University baru-baru ini turut diiktiraf sebagai QS 5 Star bagi kualiti pembelajaran dalam talian. Kaedah pembelajaran secara online turut membantu para pelajar ketika krisis pandemik COVID-19 ini. Online learning has been part of the blending learning process that we provide on campus at the lakeside. All university campuses are closed under the control order, but what we've been able to do is to enable all our students to continue their learning and to make sure that they can complete their studies on time and graduate on time. Persekitaran pembelajaran virtual yang telah menerima pelbagai anugerah merupakan ekosistem yang mengandungi microseed bagi setiap subjek dengan ciri-ciri e-penilaian, e-pengajaran, e-penyerahan dan e-forum. Haikal Rahman, Esra Awani.